Pak Mas, dipersilakan Yang Berhormat Kota Raja. Terima kasih Tuan Ibu Tua. Saya sungguh gembira, terharu berada dalam parlimen kali ini kerana soal moral menjadi satu isu besar kepada negara dan berlaku pindaan perlembagaan ini soal isu moral bukan di sudut law semata-mata. Sebab moral politik ini selalunya diamalkan oleh negara-negara Eropah dan juga Jepun. Tapi di sebelah kita di sini isu moral ini tidak menjadi isu utama. Memanglah pertukaran kerajaan berlaku sebelum ini di peringkat negeri akibat lompat parti seperti di Terengganu, di Perak, di Sabah hanya pertama kali berlaku di peringkat nasional melalui langkah syaitan dan langkah syaitan yang berlaku. Kita sebut soal moral. Sepatutnya kita parti yang bermoral kena sokong parti yang bermoral. Bukan kita parti bermoral tapi menyokong mereka yang menjadi pengkhianat untuk berada dalam kerajaan. Artinya ini soal moral kita bercakap tapi pelaksanaannya lain daripada apa yang berlaku. Yang paling penting, hormat mandat rakyat dan juga koalisyen kita bersama. Hormat mandat rakyat ini cukup penting. Kira bila kita menang misalnya di atas nama pertanding Barisan Nasional kah? Perikatan Nasional kah? Ataupun Pakatan Harapan kah? Mesti kita hormat koalisyen kita itu. Misalnya saya bila PAS mengambil keputusan berpisah dengan DAP. Hari keputusan itu diambil, hari itu juga saya meletakkan jawatan sebagai Ahli Lembaga Pengarah Air Pulau Pinang. Kerana saya dilantik, kerana saya berada dalam Pakatan Rakyat dan saya timbalan Presiden PAS. Bila berpisah pula dengan, DAP, dengan keadilan, artinya PAS Solo. Tetapi rakan-rakan kami tidak meletakkan jawatan di Selangor pada waktu itu walaupun mereka telah bercerai dengan rakan yang berkongsi dalam pilihan raya 2013 ini adalah soal moral begitu juga kita lihat misalnya soal undang-undang Boris Johnson tidak perlu meletakkan jawatan kalau dia mau tetapi dia telah melanggar MCO dan dalam parlimen dia minta maaf di atas kesalahannya melanggar uh, kerana orang lain rakyat dikurung dia sendiri membuat parti di tempatnya maka dia meminta maaf dalam parlimen tetapi bagi partinya tidak cukup minta maaf itu you must resign bukan datang daripada parti lawan tetapi partinya sendiri yang meminta dia resign dan akhirnya dia mengumumkan persaraannya dan akan berlaku perubahan uh, perdana menteri tidak lama lagi di Britain. Mereka berpegang kuat soal-soal moral ini. Tetapi bagi kita di sini, soal ini tidak menjadi uh, perkara yang besar lagi. Soal moral kepada rakyat pula. Saya, kita di kaum utama, di samping Sabah dan Sarawak. Saya bercakap soal-soal Semenanjung. Kaum utamanya ialah Melayu, Cina dan India. Lihat pula moral rakyat. Bila berlaku skandal rasuah penyelewengan. Waktu itu dilakukan oleh pemimpin-pemimpin MCA. Dalam kooperasi bersatu. Moral, moral rakyatnya. Mereka menghukum MCA. Kerana terlibat dalam penipuan dan presidennya dipenjarakan. Kerana berlaku dalam kooperasi bersatu pada waktu itu. Orang-orang Cina mengambil keputusan menghukum pemimpin-pemimpin mereka. Skandal berlaku kepada Michael Holding. Bagaimana didedahkan dalam parlimen dan di luar parlimen. Jutaan ringgit disalahgunakan. Maka kaum India menghukum pemimpin mereka. Terutama pemimpin-pemimpin MIC. Sekarang kita lihat pula orang Melayu. Bagaimana mereka nak pergi maruah mereka. Ini yang disebut oleh Profesor Syed Hussein Al-Atas. Ataupun Profesor Dr. Kamal Hassan. Rasuah ini soal maruah satu kaum. Skandal 1 NDB. Didedahkan di seluruh dunia skandal yang terbesar. Ya, ada orang bukan Melayunya di situ jolok. Tapi rata-ratanya pemimpinnya orang Melayu. Misalnya bekas KSN. Menerima allowance RM30,000 sebulan. 6 tahun sekalipun tak hadir mesyuarat. Pembedahan beli subang, beli gelang, beli itu skandal sek dan sebagainya. Menggunakan waran rakyat. Apakah sikap moral orang Melayu untuk menghukum mereka yang terlibat dalam skandal YNDB ini? Kalaulah orang Melayu tidak menghukum pemimpin yang terlibat dalam skandal ini, kita akan menjadi kaum yang cukup lemah pada masa akan datang. Artinya moral orang-orang Melayu ke arah mana? Kita bimbang melalui pilihan raya kadang kalanya tak boleh menukarkan kerajaan apabila sistemnya sebegitu rupa peruntukkan parlimennya, peruntukkan donya, mungkin tak boleh berubah. Seperti yang berlaku di Sri Lanka. Bila datang pilihan raya, golongan parti, solonist atau singgelis boleh menang dengan begitu hebat. Raja paksa masuk pilihan raya, dia boleh cara psikologinya memaksa rakyat, psikologinya untuk memilih bumi putera untuk terus memimpin. Tak cukup duit pinjam, rasuah berlaluasa. Akhirnya negara bengkrak. Bila dah bengkrak, baru rakyat ramai-ramai pergi mandi di kolam Perdana Menteri. Kita bimbang di Malaysia juga akan jadi begitu. Datang pilihan raya, golongan korak ni boleh menang juga. Dengan psikologi efek, dengan isu kaum. Jangan benarkan orang-orang bukan Melayu memerintah. Jangan mereka menang banyak. Korak pun kita kena sokong orang Melayu. Kena sokong orang Islam. Akhirnya hutang negara bertambah. Indeks rasuah meningkat sampai negeri banggrah barulah rakyat nak keluar pergi mandi di kolam menteri-menteri ketika itu tidak berguna lagi tuan speaker apa yang berlaku di di sri lanka sekarang ini keadaan demografi sri lanka lebih kurang sama dengan kita di sini di atas nama melayu islam kita pertahankan kerajaan dan di hasul rakyat rasuah pun tak apa menyeleweng pun tak apa sebab mereka ni melayu dan islam akhirnya Ayat-ayat yang dikumandangkan laisamina manda' ila asabiah bukan gulungan aku nabi kata orang yang berjuang atas semangat asabiah kita lupakan ayat itu yang paling penting melayu islam mesti berkuasa kalau sampai ke peringkat itu kita tidak peduli etika-etika moral ini dia akan menjadi seperti sri lanka Nauzubillah kita boleh membina malaysia lebih baik pada masa hadapan kita yakin ini adalah permulaan. Selepas ini, kita lihat walaupun kita nak membina semula keyakinan rakyat kepada parlementari demokrasi ini. Bagi saya mungkin dia mengambil masa 5 hingga 10 tahun lagi. Bukan senang setelah dirosakkan melalui syaratan muh... ataupun gerakan syaitan itu yang menyebabkan lingkup habis sistem politik Malaysia ini. Ini perkara yang besar yang yang berlaku. Saya menghormati misalnya ala ahli parlimen pasal salah dia bercakap macam-macam tapi saya hormat dia ahli parlimen yang menang melalui partinya dan kita mungkin tak suka pada dia tapi dia membawa mandat rakyat arau masa dia backbencher dulu apa dia tak bercakap kemudian bila dia jadi menteri kemudian dia jadi backbencher balik dia bercakap sekarang jadi menteri saya hormat kerana dia dapat mandat daripada rakyat dan dia datang bercakap di parlimen soal begitu juga kina batangan. Mungkin kita tak setuju dengan cara dia sebagainya. Tapi dia mewakili rakyat di kina batangan. Artinya, soal demokrasi, soal pilihan rakyat ini perlu kita kena teruskan. Dan soal moral ini cukup penting. Jangan kita lihat apa yang berlaku di Jepun. Bila satu kesalahan besar menteri yang letak jawatan. Di sini, laku kesalahan besar diberi pula jawatan lagi dengan berbagai-bagai imbuhan dan sebagainya. Bila dah kerajaan makin teruk di sisi kewangan, lantik menteri ramai-ramai lagi. Jadi kita lihat pembaziran ini terus berlaku dan soal moral kita lihat tidak diambil perhatian di sini. Sebab itu kita lihat misalnya Padang Rengas. Dia berucap daripada awal dulu. Kami UMNO bersedia untuk menjadi pembangkang selama lima tahun. Tetapi berlaku syaratan muh, kami tak boleh buat apa-apa. Artinya pandangan pada rengah itu saya hormat. Artinya mereka ada kesungguhan. Biarlah jadi pembangkang selama lima tahun. Tapi masalahnya yang teringin sangat nak jadi Perdana Menteri ini. Dia tak kira bos dia pun dia dia sepak. Yang teringin sangat. Kununya lepas itu dia pula Perdana Menteri. Dia tak kira dia boleh kianat, podisen dan sebagainya. Ini akhlak-akhlak seperti ini supaya tidak ada lagi di masa hadapan. Kita membina Malaysia baru pada masa akan datang dengan lebih moral dan berakhlak sistem demokrasi berparlimen di Malaysia dan Malaysia akan kembali mengepalai ASEAN pada masa yang akan datang. Jangan biarkan Vietnam dan Indonesia menguasai keadaan. Ah, ini yang perlu penting ya sekali pada kita semua. Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih yang berhormat. Ah.